Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Ibu Pertiwiku, salam Sarawakku sayang. Terima kasih diucapkan kepada penonton yang setia bersama dengan kami. Dan pada hari ini saya Yusuf bin Jali, aka YJ dari Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak, dengan bangganya membawakan kepada anda sama ceramah 2021 syarahan Rosli Dobi dan Rukun 13. Seperti dijanjikan untuk episod kedua pada kali ini, kita akan bawakan kepada anda panelis yang akan membicarakan persoalan-persoalan mengenai kebangkitan nasionalisme Melayu Sarawak Darul Hana. Tetapi sebelum itu, apalah salah kiranya, sama-sama kita berkenalan terlebih dahulu dengan panelis ini. Yang berbahagia, Datuk Dr. Haji Sanik bin Haji Said dilahirkan di Lawas, sebuah daerah terpencil di negeri Sarawak. Mendapat pendidikan awal di Malay Central School Lawas dan kemudiannya menyambung di Sekolah Menengah Lawas, Sekolah Menengah Lembang dan Kolej Tanjung Lubang Miri dari tahun 1966 hingga 1972. Untuk pendidikan tinggi, beliau berjaya memasuki Universiti Malaya dan berjaya memperolehi ijazah sarjana muda, sarjana dan doktor falsafah dalam bidang sejarah. Pengalaman kerja beliau merangkumi pelbagai jawatan di Universiti Malaya, Arkib Negara Malaysia, Universiti Teknologi Malaysia, Universiti Brunei Darussalam, Majlis Pembangunan Sarawak, Jabatan Muzium Sarawak, Fellow Penyelidik Kanan Institut Pengajian Asia Timur UNIMAS, dan sekarang ini menjawat jawatan sebagai Pengurus Besar Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak. Selain aktif menulis buku-buku yang cukup bermakna dan signifikan dalam budaya dan juga sosial masyarakat Melayu Sarawak, beliau juga merupakan aktivis sosial yang membantu menyebarluaskan maklumat kepada masyarakat Sarawak Darul Hana. Hadirin, para penonton yang setia bersama dengan kami, dipersilakan sejarawan ulung Sarawak Darul Hana yang berbahagia Datuk Dr. Haji Sanib bin Haji Said. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada semua penonton di mana saja anda berada, sama ada di bilik ini ataupun di laman web masing-masing. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hari ini, 2 Mac adalah hari yang sangat penting dalam sejarah Sarawak, sejarah Malaysia, malah sejarah Empire British sekalipun. 71 tahun dahulu, pada 2 Mac 1950, dua orang anak muda Melayu Sarawak, Rosli Dobi dan Mursyidi Siddiq telah mati syahid. Allahu Akbar. 21 hari kemudian, pada 23 Mac 1950, Awang Ramli, Awang Deli dan Bujang Suntung pula mati syahid. Allahu Akbar. Genap 4 orang sahabat seperjuangan telah syahid menemui Allah Azza wa Jalla. Mereka telah digantung oleh penjajah kafirun British di penjara Sarawak, di Bandar Kuching. Para syuhada ini, Rosli Dobi, Mursyidi Siddiq, Awang Ramli, Awang Deli dan Bujang Suntung, adalah pejuang kemerdekaan negeri Sarawak Darul Hana
Mereka rela berkorban jiwa dan raga, berkorban apa saja termasuk nyawa mereka demi mendapatkan semula kemerdekaan negeri Sarawak Darul Hana, demi kedaulatan negeri Sarawak Darul Hana, dan mempertahankan ibu pertiwi tercinta negeri Sarawak Darul Hana. Pada hari ini, pada waktu ini, kita mewarisi perjuangan mereka. Kita menikmati hasil perjuangan mereka. Kita yang diberikan semangat perjuangan mereka. Oleh yang demikian, hari ini kita mengenang mereka. Apa kiranya kita mengingat mereka dan perjuangan mereka setiap tahun seperti hari ini? Apa kiranya kita semua, kita sedekahkan Al-Fatihah untuk mereka. Rosli Dobi, Mosyidi Siddiq, Awang Ramli, Awang Deli dan Bujang Suntung. Mudah dan percuma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semoga roh mereka dicucuri rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amanah Herat Yayasan Budaya Melayu Sarawak telah mengingati perjuangan mereka dengan program Sama Ceramah dan Tahlil semenjak tahun 2015 di Kuching, Sibu dan Miri. Sertailah kami. Buatlah majlis masing-masing setiap tahun. InsyaAllah, ketahuilah bahwa masih ada yang ingat, masih ada yang sayang kepada mereka. Kita mesti ingat perjuangan mereka ini adalah juga merupakan titisan warisan sejarah bangsa Melayu Sarawak dari sejarah negeri Sarawak terawal. Seperti negeri Sentubung Sarawak, negeri Samarahan, negeri Sabangan, negeri Kelakah, negeri Seribas, negeri Banting dan negeri Melanau yang bermula seawal tahun 300 era sebelum sekarang, ISS sebelum Masihi lagi. Negeri-negeri ini mempunyai raja masing-masing, mempunyai undang-undang masing-masing. Negeri-negeri ini adalah negeri-negeri yang berdaulat dan lagi merdeka. Hanya kemudian kedaulatan dan kemerdekaan ini dicabuli oleh orang putih buruk mulai tahun 1841 hingga 1946. Selama 100 tahun yang lama, Bruk merampas kuasa datuk-datuk Melayu Sarawak. Bruk membunuh ribuan penduduk Melayu Sarawak dan Iban. Bruk memperkosa wanita dan lelaki kita yang melahirkan kemudian anak-anak luar nikah. Bruk mencuri kekayaan kita, hasil minyak dan gas kita. Setelah menjahanamkan negeri kita, negeri Sarawak Darul Hana, Bruk telah menyerahkan pula negeri kita ini kepada bapa penjajah Britain pada 1 Julai 1946. Banyak negeri-negeri di seluruh dunia selepas Perang Dunia Kedua telah mencapai kemerdekaan. Tetapi negeri Sarawak Darul Hana sebaliknya pula diserahkan pula kepada bapa penjajah Britain menjadi tanah jajahan, menjadi koloni. Bruk telah mengkhianati perjanjian 1841 dan perlembagaan 1941 kerana mungkin janji untuk mengembalikan negeri Sarawak Darul Hana kepada yang hak. Lebih hina lagi, Bruk telah menyuap dan merasuah datuk-datuk Melayu Sarawak dengan wang puluhan ribu ringgit seorang supaya menyokong penyerahan negeri Sarawak Darul Hana kepada Britain pada tahun 1946. Sebilangan besar Melayu Sarawak kemudian telah bangkit menentang tindakan Bruk. Jika bukan undi pegawai orang putih usul penyerahan negeri Sarawak Darul Hana kepada Britain dalam persidangan Dewan Negeri Sarawak atau Dewan Undangan Negeri Sarawak, usul tersebut pasti kalah. Sehubungan itu, bangsa Melayu Sarawak telah bangkit dan kemudian menjadi sebuah gerakan yang besar
sehingga dikenali sebagai gerakan anti serahan atau anti secession movement. Bangsa Melayu Sarawak telah menubuhkan persatuan-persatuan di hampir di setiap bahagian. Pertubuhan Indo adalah Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, PKMS, yang telah didaftarkan lebih awal pada tahun 1932, yang kemudian dipimpin oleh Datuk Petinggi Abang Abdillah. Terdapat Pergerakan Pemuda Melayu Sibu, PPM, Persatuan Melayu Semanggang, PMS, Persatuan Melayu Miri, PMM, Persatuan Melayu Limbang, PML, semuanya untuk menggembleng kekuatan gerakan anti serahan. Pada 1 Julai 1946, juga pemerintah penjajah Britain telah mengeluarkan Sekular Pekeliling 9/1946 yang melarang penjawat awam terlibat dalam gerakan anti serahan. Tanpa diduga oleh penjajah, seramai 388 orang guru sekolah telah meletakkan jawatan. Mereka telah disertai kemudian oleh penjawat-penjawat awam dari jabatan penjara, jabatan kastam dan jabatan-jabatan lain, sehingga meningkatkan bilangan yang meletak jawatan mencapai 500 orang Melayu Sarawak. Gerakan anti serahan telah mengadakan demonstrasi setiap tahun pada 1 Julai 1946 hingga 1949. Siapa kata Melayu Sarawak tidak berani mengadakan demonstrasi? Sebelum orang lain pandai buat demonstrasi, Melayu Sarawak telah memulainya jauh lebih awal. Bukan sekadar lelaki, tetapi juga yang turut serta ialah kaum wanita. Jangan pandang rendah bangsa Melayu Sarawak dalam soal demonstrasi. Menjelang tahun 1948, semangat perjuangan anti serahan semakin merosot. Pemerintah penjajah sering menindas dan menyekat kebebasan bersuara. Golongan pemuda semakin tidak sabar lagi. Di Kuching telah ditubuhkan Barisan Pemuda Melayu Sarawak yang dipimpin oleh Johari Bujing. Dan di Sibu, pemimpin Pergerakan Pemuda Melayu Sibu telah menubuhkan kumpulan bernama Rukun 13 yang diketuai oleh Awang Remli dan disertai oleh Rosli Dobi, Mosidi Sidik dan Bujang Suntong. Terdapat juga sebuah kumpulan di Sibu bernama Gagak Hitam yang dipimpin oleh Yusuf Merais. Rukun 13 telah bersumpah dan bertekad untuk melakukan asasinasi penjajah, pegawai penjajah. Sasaran mereka yang pertama ialah Sir Duncan Stewart yang baru saja dilantik menjadi gubernur, yang melakukan lawatan rasmi ke Sibu pada 3 Disember 1949. Gubernur penjajah ini telah disambut secara besar-besaran yang melibatkan pebarisan murid-murid sekolah dan orang ramai di sepanjang jalan. Rosli Dobi telah bersedia dan Mursidi Siddiq telah memilih untuk memikul tugas asasinasi yang suci ini. Gubernur yang dikawal oleh polis berbangsa Punjabi, berbadan besar dan jalan raya yang penuh dengan orang ramai dan murid-murid sekolah. Walaupun dalam keadaan yang demikian, Mursidi Siddiq telah berlakon mengambil gambar dan membuat gubernur tersebut berhenti seketika. Dan pada detik itu, pada ketika itulah Rosli Dobi telah menyerang dan menikam pegawai penjajah tersebut dengan sebilah badik di bahagian perutnya. Ini adalah serangan berani mati Rosli dan Mursidi. Mereka dengan serta-merta telah ditangkap oleh polis Punjabi. Itu janji sejarah. Siapa kata Melayu Sarawak tidak berani?
Ini nyata sekali serangan berani mati. Bukan serangan curi-curi. Rosli Dobi dan Mosidi Sidik tidak gentar. Perhatikan gambar Rosli Dobi yang ditangkap, yang dipegang oleh polis pejambi yang berbadan besar tersebut. Rosli Dobi tidak pernah menyesali perjuangannya, termasuk asasinasi tersebut. Rosli Dobi dan Mosidi Sidik mengaku di mahkamah mereka membuat serangan asasinasi tersebut. Mereka mengaku membuat serangan asasinasi tersebut demi mengambil semula kemerdekaan negeri Sarawak Darul Hana. Demi kedaulatan negeri Sarawak Darul Hana. Bebas dari seksaan dan penindasan bapak penjajah. Rosli Dobi reda dan bertanggungjawab terhadap asasinasi tersebut. Dalam warkah terakhir beliau telah menulis bunyinya macam ini. Selamat berpisah anak enggak ucapkan di atas kematian anak enggak. Yang dahsyat itu janganlah diingat-ingat dan dirayukan. Kerana itu memang sudah nasib dan takdir anak anda yang tak dapat dielakkan dan dimungkir-mungkirkan lagi. Itulah janji sejarah, janji suci yang terpahat dalam sejarah negeri Sarawak Darul Hana. Pasti masih ada yang sayang pada mereka. Pasti ada yang ingat kepada para pejuang bangsa Melayu. Seperti para syuhada Rosli Dobi, Mosidi Sidik, Awang Ramli, Awang Deli, dan Bujang Suntung. Saya masih ingat, ini songkok Rosli Dobi. Saya masih sayang, ini t-shirt mereka. Amanah Kerakyatan Budaya Melayu Sarawak, masih ingat. Pasti ingat. Pasti masih ada yang sayang. Masih ada yang sayang mereka untuk selama-lamanya, insyaallah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penakai pisau di raut, ambil galah batang lintabung, seludang jadikan jiru, setitik jadikan laut, sekepal jadikan gunung. Alam terbentang, jadikan guru. Demikianlah tadi syarahan yang telah disampaikan oleh sejarawan ulung negeri Sarawak yang berbahagia Datuk Dr. Haji Sanib bin Haji Said, yang telah membicarakan tajuk kebangkitan nasionalisme Melayu Sarawak Darul Hana. Saudara, orang yang mengulangi sejarah, yang tidak belajar daripada sejarah, pasti akan mengulanginya. Jumpa lagi untuk episod yang akan datang, yang mana kita akan bawakan kepada anda sejarawan muda, pengkaji sejarah negeri Sarawak, yang akan membicarakan pula tajuk yang seterusnya. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.